14 gol. Inga tjejer. Waktar strax. Min. Jag stoppade Kanturu. Vi tar på. Oleh Rizal menunggu hantaran daripada Santuru dan teknik beliau cukup cemerlang sekali pada saya dan ianya satu serangan memang cukup menarik dan kita saksikan sekali lagi bagaimana Rizal hanya memerhatikan tumpuan beliau pada bola dan melaksanakan rembatan cukup menarik, cukup cantik lagi berhak dengan serangan ini. Santuru skor 1 kita 1. Oh, macam striker. Rembatan yang dilepaskan oleh Rizal Fahmi. Ini berkat kesabaran beliau. Pagi tadi dia cakap apa? Main, dia akan berikan yang terbaik. Tak main, dia akan tunggu peluang. Tahu saya Rizal mempunyai kelebihan di kaki kiri. Tetapi beliau memberikan fokus. Kaki kanan beliau cukup baik. Ini yang